Lampung. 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 Ah, Lampung. Ah, Lampung, kamu Lampung dan semua-semua. Alright. Itulah di sini kita menghibur walaupun kita berseronok begini, jangan kita lupa apa yang kita ada sini hanyalah dunia semata-mata. Insya-Allah. Boleh ya? Terima kasih. Saya berpesan kepada diri saya juga. Saya berani semua sebesar pada diri sendiri sebenarnya. Okey, untuk dua lagu terakhir di sini saya nak teruskan. Akak, silakan. Di sini. Saya nak minta request. Request. Okey, permintaan kita nak nyanyi lagu ni. Saya nak akak kita ni nyanyi boleh? Ha, pegang handphone tak apa-apa. Akak ni minta lagu. Hmm.